Assalamualaikum. Hello gang. Welcome back to my channel Adzsensations. Hari ni macam biasalah, saya ada di background pun baru, so di tempat yang baru. Hari ni nak bukan review, hari ni just nak unboxing satu perfume yang orang cakap famous jugalah, by GiorgioArmani, ACQUA Absolu. So nice botol. Ini EDP 75 ml. Harga yang lingkungan below 300. Boleh dapatkan di butik boleh, online pun boleh. Tapi macam biasalah, kalau online, please beli yang trusted. Please don't blind buy ataupun beli membut buta. So mari tengok apa yang ada kat dalam dia. Pisau pun jahat. Okey, kita tengok kotak dia dulu. Kat sini tulisan dia timbul. Memang nice. ACQUA by GiorgioArmani, Absolu 75 ml. Kalau dia punya fresh code dia ada kat bawah ni. So di sini pun nice. Kotak dia 1 to 10 saya boleh bagi 5. Okey, tengok dalam. Cantik botol dia, sedap pegang. Tak ada besar sangat. Dengan tapak tangan. 75 ml GiorgioArmani ACQUA Absolu. Bau sedap. Botol dia ni kayu. Penutup dia kayu. So untuk nak tahu original ke tak original, kau boleh tengok nombor bawah ni sama dengan nombor kotak. Okey guys, kalau korang nak tahu macam mana nak check dia ni produk lama ke, produk baru ke, original or not original, korang boleh ke laman web ni www.checkfresh.com. Dekat description saya nanti ada saya tuliskan web dia. So korang boleh check kat situ. Just insert je nombor yang ada dekat bawah kotak ni. Kat semua mana-mana jenama pun ada. Semua design perfume, sebarang produk, makeup, apa semua boleh check dekat checkfresh.com. So itu saja untuk unboxing kali ni. Kalau korang suka video saya, macam biasalah, jangan lupa subscribe, like and share, komen yang membina, dan nantikan video saya yang seterusnya, dan nantikan video untuk saya review pasal GiorgioArmani ACQUA Absolu. Okey geng, Assalamualaikum.